Hai, hari ini saya nak share cara untuk join Shaikli tahun 2023 dengan 3 cara. So yang pertama, apa yang anda boleh buat, anda join Shaikli dengan bayaran RM35 sahaja. Tetapi bayar RM35 anda tak dapat apa-apa jenis produk, tetapi anda boleh dapat sistem, boleh dapat website, boleh terus menggunakan produk, dan kita ada beberapa jenis training. Itu cara yang pertama. Dan yang kedua, bulan ni kita ada promosi yang mana anda boleh beli ESP 2 tong dengan harga RM150 sahaja. So maksudnya anda join Shaikli dengan RM150 anda akan dapat 2 tong ESP. So 2 tong ESP ni anda boleh consume ataupun anda boleh jual kalau anda berminat. Dan yang terakhir ni saya kena share. Yang kena share dengan anda sebab dia sangat-sangat untung. So yang ketiga ni anda boleh keluarkan modal sebanyak RM570 dan anda akan dapat komisen 5%, komisen yang pertama. Dan selain itu anda juga boleh dapat 5 hingga 7 produk. So dengan RM570 anda akan dapat produk dan dapat sistem yang mana ada website penuh dengan ilmu, dan juga anda akan dapat training dan boleh mula untuk menggunakan produk yang anda dapat ataupun anda boleh menjual produk yang anda dapat. So kalau anda berminat nak join Shaikli pada tahun 2023, boleh contact Yati di 013-520-7212. Anda boleh join dengan 3 cara yang Yati share tadi, RM35, RM150 ataupun RM570. Okay, so just click je link kat bawah.